noun. Alladhina yu'minuna. Yu'minu ni is a verb. Tapi verb dia bukan daripada verb yang kita dah belajar. Jadi verb yang kita belum belajar lagi. Dia form dia tu. Dia ada 10 form yang insya-Allah nanti saya akan ajar. Okey. So ini juga wa yuqimu ni juga verb, fi'il mudhari' juga. Wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum. Di sini adalah fi'il madhi. Okey. Fa'al madi razaqa daripada razaqa jadi razaqna. Razaqa, razaqu, razaqta, razaqtum, razaqtu, razaqna. So razaqna dia punya verb and the dua. Dua tu duduk dalam tu, pembuat dia duduk dalam. Hum is the object. Razaqna hum yunfiqun. Yunfiqu ni juga verb tapi daripada group lain. Okay. So the first group ni kalau dia fi'il mudhari' dia apa ni, dia akan bermula dengan fathah. Okay. Kalau group yang lain tu dia the first four tu dia dengan dengan dhamma, lepas tu the last part baru dia dengan the last dia bagi dua, the last apa ni, the last four dia dengan fathah. Okey, tapi kalau yang mula-mula yang group yang apa ni, yang asal dia yang kata yang apa dia panggil kau, yang three letter saja tu, yang original tu, dia ya fa'ala yaf'alu. Okey, fa'ala yaf'alu, taf'alu, af'alu, semua dengan naf'alu, semua dengan fathah. Okey, fa'ala yaf'alu, yaf'aluna, taf'alu, taf'aluna, af'alu, naf'alu. Perempuan juga taf'alu. Okey, semua dia bermula dengan fathah. So as we go along tu kita boleh ingatlah. Ini daripada group yang ke atas. Wa ma unzila, dan saya itu aktif yang saya ajar tadi, aktif kan. Yang pasif tu saya tak ajar lagi. InsyaAllah besok insyaAllah saya akan bawa yang apa ni, pasif. Dia pasif, dia bertukar baris saja. Tukar baris daripada A jadi U. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila, ni semua ni, this are verb tapi dia daripada group atas. Min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, sama juga. Ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Okay, innalladzina kafaru. Kafaru daripada kafara, kafara, kafaru. So, ini satu. Sawa'un alaihim a'anzartahum. Ini juga grup yang atas. Am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama. So, this is fi'il. Fi'il madhi. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Walahum azabun azimun. Wa minan nasi man yaqulu. This is fi'il mudhari'. Daripada qala yaqulu.
ini yang huruf sakin juga saya tak ajar lagi. InsyaAllah dalam this few days lah saya ajar. Bila kita huruf sakit tu, apa akan jadi bila ada huruf sakit dalam perkataan dia tu. Yaqulu amanna. Ini juga fi'il madhi. Billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'u. Sama juga from the form 3. Yukhadi'un allaha wallazina amanu wa ma yakhda'u. So sini yakhda'u, sini yukhadi'u. Okay, so dia punya root word dia sama je, khada'a. Root word dia sama, tapi this is from verb form 3. Ini yang original. So sini yukhadi'u, sini yakhda'u. Nampak tak beza dia? Di sini maknanya apa ni, dia cuba okey, dia cuba nak tipu. Okey, di sini dia wama yakhda'um, mereka tidak dapat menipu. Okey, ini cuba nak tipu. Ini ini fi'il mudhari' ya khada'a yakhda'u. Khada'a yakhda'u. Khada'a mana tipu kan. Ma sini adalah tidak. So yukhadi'unallaha mana mereka cuba nak tipu Allah. Cuba nak tipu Allah kan. They try to dan orang yang beriman, tapi mereka tidak dapat menipu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, melainkan diri mereka sendiri. Okey, tadi apa beza dengan so dia kata ni, this one yakhda'u sama-sama mudhari', yakhda'u daripada khada'a. Khada'a dia punya root word. Yukhadi'u is dia daripada khada'a. Ini kita tak belajar lagi. Okay. Verb form. Ini derived form. Dia panggil mazid. Mazid tambahan. Jadi dia tambah alif di sini. Okay. Tambah alif tu dia ada makna dia. Daripada pada kalimah asal. So khada'a dia boleh buat tasrif macam ni juga. Siapa bagi contoh kan? Khada'a, khada'u, khada'ta, khada'tum, khada'tu, khada'na, khada' yakhda'u, yakhda'una, takhda'u, takhda'una, akhda'u, nakhda'u, takhda'u. Tapi yang this one khada'u, khada'ta, khada'tum, khada'tu, khada'na, yukhadi'u. Dia lain. Yukhadi'u, yukhadi'una. So yang membezakan apa? Dia membezakan the original verb dengan ni. Dibeza dengan original ni, dia ada makna yang apa ni, makna asal tu, makna tipu. Okey, khada'a makna tipu. Okey, so bila dia dalam bentuk ni khada'a, dia akan beri makna try to. Try to cheat. Tambah alif di sini. Kalau
kalau perkataan lain gitu juga, tapi tak semua perkataan ada tu. Ha. Mana kita ada 10 derived form ni, ha? Dia tak semua apa ni perkataan katakan khoda'ah ni dia 10-10 ada. Tak, dia tak semestinya macam tu. I show you the ni. Since ramai tak datang hari ni, kita buat kelas lain lah. Ini lagi pening kepala kan. Okay, dia kita verb family kan, ha? So verb family yang saya cakap tadi, ha? Kalau group yang original ialah fa'ala, okay, fa'ala. So kalau dia group yang dua, okay, fa'ala. Fa'ala macam ni. Dia tambah tengah-tengah tu. Ha? Ada sadah, syadah. Fa'ala. So fa'ala ni dia dalam tu dah ada meaning. Ha? Dah ada meaning. Apa meaning dia? Intensive action on others. Intransitive verb, make transitive, mana kalau verb tu tak perlu pada objek, bila in this form dia perlu pada objek. Katakan saya bagi contoh kan, kata nazala kan, nazala mana turun kan, nazala mana turun, so nazala turun tak perlu pada objek, tak perlu pada objek kan? Tapi bila nazala, dia turunkan. So, dia perlu objek. Saya berkata nazala, mana dia telah turunkan. Ha? Mana dia perlu pada objek. Turunkan apa? Ha? Kalau kata nazala, dia turun. Burung turun. Kapal terbang turun. Saya turun. So, tak ada perlu pada objek kan? Tapi nazala, dia memang perlu pada objek. So, intransitive verb make transitive. Dan juga dia beri makna intensive. Ha? Intensive meaning katakan nazala bukan turun sekali, turun banyak kali. Macam kita baca surah Ali Imran kan? Ha? Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alaikal kitaba bilhaqqi wa anzalat tawrata wal injil. Jadi untuk Quran Allah guna nazzala sebab dia turunkan banyak kali dalam masa 23 tahun. Tapi untuk Taurat dan Injil Allah guna anzala, itu sekali je turun. So anzala itulah dalam wazan af'ala. Okey? Dalam this form wazan, dia panggil wazan. Ini atas wazan af'ala. So anzala mana sekali je. Macam kata alima. Kita ambil alima, senang sikit nak tu. Alima mana tahu. Okey. Alima tahu. Allama wazan dua. Ni this wazan allama, mana membuat orang tahu banyak kali. Itu ngajar. See? Keep on telling banyak-banyak kali the same thing, itu ajar. So dia jadi ajar. Sini makna dia ajar. Tapi a'lama atas wazan 4, a'lama dia menjadi inform. Mana beritahu sekali je. Cause a person to know once.
So a'lama form inform. So itu dia kata wazan-wazan tu. So this is verb family dan tak semuanya satu verb tu ada semua 10-10 ni. Tak. Okay. Ada yang ada dua, ada yang ada tiga, ada yang setengah tu ada juga lah sampai 10 kan. Ha? Tapi tak semua kan. So daripada fa'ala tadi dia jadi fa'ala, fa'ala, af'ala, tafa'ala, tafa'ala, infa'ala, ifta'ala, if'alla, istaf'ala. So ni dah ada apa ni? Apa ni panggil the derived form tu. Sebab tu saya tak ajar lagi benda ni. Benda ni kalau ajar memang confuse lah. Memang very confusing. So kita bila kita faham dulu yang the first form tu, kita belajar ni verb fa'ala dulu. Apa ni, faham dia punya saraf dia, saraf dia fa'ala, fa'alu, fa'alta, fa'altum, dah faham tu barulah kita boleh masuk ni. Kalau dia tak faham yang tu nak masuk ni lagi pening sebab ini dia bawa meaning dia tu dalam tambahan, meaning yang tambahan kepada original fa'ala tu. Lebih macam mana? Biasa 3, 4, 5 macam mana? Untuk apa? Yang ni? Ini tak ada. Ini daripada 3 je. Oh, dari 3 dia jadi macam tu. Okay. Yang 4 semua tak jadi macam ni. Dia tak jadi. So katakan yang 4 tu, katakan waswasa. Waswasa. That is the original dia, waswasa. So fi'il mudhari' dia yuwaswisu. Okay, waswasa yuwaswisu. Dia tak jadi yaswasu dah, yuwaswisu. Tu dia wazan yang empat lah. Lepas tu kata macam kalau dia kurang, katakan kurang, dia tak ada kurang pada dia ketiga je. Kalau kurang tu, kalau sebab dia tulis sebab ada syaddah, macam macam apa, ada, katakan ada, sepatutnya ada-ada kan. Jadi tulis ada dua, ya, nampak dua tapi sebenarnya dia ada-ada, ain dal-dal. So ada dia, so sepatutnya ada-ada. Okay, so ada-ada, ada yu'addidu. You add the do. Ada you add the do. So itu nanti insyaAllah kita akan belajar ada apa ni, yang verb form satu dululah. So ini nak tunjuk bahawa banyak lagi yang kita nak kena tahu, dan dalam Al-Quran pun dia tak banyak yang apa ni, yang derived form ni. Yang very frequent ialah form 2 dengan form 4 ni, very frequent dalam Quran, dengan form 10 dengan form 8. Ini kuat frequent. Yang lain tu jarang kita jumpa. Okay. Tapi perlu yang kita faham kan. Tapi yang selalu yang banyak guna kita jumpa ialah macam qatala. Qatala mana bunuh kan. Qatala mana bunuh beramai-ramai. Massacre. Okay.
So tu nanti nak nak buat ni lagi besar dia punya tu kot ni. Saya terpaksa buat gini sebab nak tunjukkan the 10-10 group tu. Yeah? Tapi kalau kita boleh pecahkan apa ni untuk kepada dua sheet pun boleh ke mana? Ha? Ha? Sebab dia kecil kan. So, mana tadi? Yukhadi'u. Ha, ini daripada wazan 3. Ini yakhda'u wazan 1. Okay. So, yukhadi'un Allah. Kalau kita baca, mana apa dia tulis tu? Ha? They try to... they try to cheat Allah. And orang yang beriman kan. Walladzina amanu. Wa ma yakhda'una. Mereka tidak dapat menipu. Mereka tidak dapat menipu melainkan illa anfusahum. Mereka diri mereka. Wa ma yash'urun. Yash'urun daripada wazan satu juga sya'ara yash'uru. Yash'uruna fi'il mudhari'. Untuk jamak kan fi qulubihim maradun fazadahum, ini juga fi'il apa ni, fi'il madhi fa maka fa is a apa ni harfun zada fi'il madhi zada hum mana zada tambah kan fa zada hum Allahu, jadi kalimah Allah ini adalah fa'il di sini, maka hum adalah dia punya objek. Okey, fa zada hum Allahu marada. So this verb perlu dua objek. Satu hum, satu marada. Okay. So dia bagi atas ni dia menunjukkan dia objek. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun. Sama juga yakdhibun adalah fa'il mudhari'. Kadaba yakzibu. Daripada wazan satu juga. Ani wa idza qila. Qila ini adalah pasif. Qala qila. Pasif kan? Dikatakan kepada mereka lahum la tufsidu. Ini daripada wazan apa ni? 4 afsada yufsidu. Fil ardi qalu. Fail apa ni? Ha? Waalaikumsalam. Fail madhi. Qala qalu. Madhi untuk mereka kan? Innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'uruna. Fa'il mudhari' untuk ramai mereka yash'uruna wa idza qila lahum, tamu juga qila pasif aminu, di sini adalah fi'il amar, fi'il amar
Tapi bukan wazan yang kita sedang belajar, wazan yang atas. Aminu kama amana. Sama juga. Daripada amana jadi aminu. Amana nasu qalu. Fa'il madhi untuk ramai. Anu'minu kama amana sufaha. Ala innahum humu sufaha'u. Walakin la ya'lamuna. Fa'il mudhari' untuk ramai. Third person. Mudhari' third person. Jamak. Wa idha laku. Laku ni. Fa'il madhi juga. Daripada laqa jadi laku. Madhi untuk jamak. Mereka. Wa idha laku ladhina amanu. Sama juga. Qalu. Mereka telah berkata amanna. Amanna daripada amana, amanna, kami telah beriman. Wa idza khalau, sama juga khalau. Khalau fi'il madhi. Mereka daripada khala, khala mana bersendirian. Khalwa, khalwat, khalwat kan, khalwa. Jadi khalau mana apabila mereka telah bersendirian. Khalau ila syayatinihim, bersama ataupun pada syaitan mereka. Qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Okay. Mustahzi'un apa ni, active participle. Tapi verb form verb form 10. Tinggal dulu. Allahu yastahzi'u, dia pada istahza'a. Yastahzi'u. Okey. Tu verb form 10. Bihim wa yamudduhum. Okey. Dia pada madda yamuddu. Okey, madda. Madda yamuddu. Panjangkan kan, madda panjangkan ataupun extend kan, extend. Jadi mad ini fi'il mudhari. Madda yamuddu, yamudduhum. Hum adalah objek dia. Okey, fi tughyanihim ya'mahun. Sama juga dia boleh ama. Jadi ya'mahu. Ulaika ala ulaika alladhina ishtarau. Ishtarau sama juga syara dari ishtara. Ini wazan yang ifta'ala. Ad-dalala bil huda fama rabihat. Sini rabihat, sini batu mati ni. So rabi rabaha, rabaha rabiha, rabiha, rabihat, rabiha, rabihat, rabiha yarbahu, untung. Rabiha yarbahu, untung. Rabihat, rabihat ni adalah perempuan. Kita baru baca apa rabihat kan, ni fa'alat kan, fa'alat. Jadi rabihat, so rabihat. So sini mati. So jumpa getah pula sini. Lepas tu dia dibaca rabihat tijaratuhum. Okay. So perniagaan mereka tidak menguntungkan. Rabiha mana untung. Wa ma kanu muhtadin. Masaluhum kama salil ladzi istauqadana. Istauqadana sama juga dalam wazan yang ke-10.
Fama falamma adha'at. Sama juga azan yang keempat. Ma haulahu zahaba. Ini yang kita tak baca. Zahaba. Ha? Zahaballahu. Ha? Binurihim. Ha. Jadi zahaballahu binurihim. Dia kena zahaba bi ni makna Allah bawa bawa pergi. Ha? Allah bawa pergi apa ni dengan cahaya mereka. Wataroka hum. Taroka juga fi'il madhi. Ha? Taroka hum. Ini biar ataupun tinggalkan. Taroka mana tinggal atau biarkan. Taroka hum mereka. Fi dhulumatin la yubsirun. Yubsirun adalah wazan yang absara yubsiru wazan yang empat. Okay. Summun bukmun umyum fahum la yarji'una. Fa'an mudhari'a yarji'una daripada raja'a yarji'un. Au kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna. Fa'an mudhari'. Yaj'aluna. Ja'ala yaj'alu asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iki hadara. Tak. Hazar al-mauti. Apa dia hazar al-mauti? Bukan verb ni. It's a noun. Hazar al-mauti. Takut akan. Takut mati. Ha? So ketakutan. Sini hazar inilah. Adalah noun ni. Ha? Hazar al-mauti. Ketakutan ketakutan maut. Takut takut noun lah. Bukan takut bukan takut verb tu. Ha? Takut. Wallahu muhayitum bil kafirin yakadu. Ha? Daripada kada yakadu. Ha? Fa'il mudhari' yakadu. Kada yakadu. Yakhtafu. Sama juga fi'il mudhari' yakhtafu. Khatafa yakhtafu. Yakadu kada yakadu mana apa? Kada mana seakan-akan. So itu apa prof? S. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Yakhtafu mana catch, snatch. Ha? Jadi al-barku al-barku ni adalah lightning. Ha? Ha, almost ataupun mana S lah mana. Yakadul barku yakhtafu absarahum. Ha? Mana the lightning almost catch dia absarahum, dia punya penglihatan. Kullama adha'a lahum masyau. Masyau ni dari masya. Ha? Masya lalu jalan. Ha? Masyau fa'il madhi untuk hum. Ha? Fihi wa idza azlama alaihim qamu. Qama qamu fa'il madhi juga untuk hum. Walau sya'allahu la zahaba fa'il madhi huwa. Ha? Zahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Ya ayuhan nasu u'budu. Fa'il apa? Fa'il amal untuk plural kan? Amal plural. U'budu rabbakum alladhi khalaqakum madhi
huwa khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladzi ja'ala lakum. Ja'ala fa'al madiyan, ja'ala lakum untuk kalian, al-ardha firasyan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samai ma'an. Anzala tadi yang kita kata tadi kan, anzala, dan diturunkan, dia turunkan daripada langit. Okey, so ni wazan wazan 4 tu. Akhraja sama juga, akhraja daripada kharaja, kharaja mana keluar, akhraja dia keluarkan, anzala mana daripada nazala turun, anzala diturunkan. Okey, wa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu. La taj'alu apa wazan itu, apa fi'il apa? No, la taj'alu. Nahi, la taj'alu. Maka jangan. La ni la nahi, la taj'alu. Jangan. Taj'alu lillahi, untuk Allah, anda dan partners, wa antum ta'lamuna. Fi'il mudhari, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna. Okey, ini wazan yang dua. Daripada nazzala jadi nazzalna. Tadi anzala tu kan? Anzala. Ini nazzalna. Ala abdina fa'tu bisuratin. Ini fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amal juga. Fa'tu. U'tu. Bawa. Fa'tu fa, maka bawalah. Bisuratin min mithli wad'u. Fi'il apa ni? Amar. Ud'u jadi wad'u. Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa'il lam taf'alu. Okey, lam kita tak belajar lagi the nahi kan? Okey. Lam taf'alu. So lam ni adalah untuk madi, tidak untuk madi, tapi selepas dia mesti dengan fi'il mudhari', tapi the whole thing ni maknanya in madi. So kalau kita translate, jadi jikalau fa'il lam taf'alu, jika if you did not terbukut not do, lam taf'alu, did not do, walan taf'alu. Lan ni is in future. Okay, this whole thing, and you will never do, be able to do. Lam taf'alu mana telah tidak buat. Walan taf'alu, kamu tidak akan dapat buat. Lam taf'alu tak boleh buat, tapi lan taf'alu you never do, never able, be able to do. Fattakun nara allati waquduhan nasu wal hijarah uiddat lil kafirin. Uiddat juga adalah passive. Wabashiril ladhi, ini juga fi'il amar, tapi kita tak belajar lagi. Wabashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatun tajri min tahti al-anhar kullama ruziqu. Ini pasif. Daripada razaqa, razaqu, ruziqu. Razaqa, ruziqa, ruziqu. Razaqa, ruziqu.
Kalau ini dah jamak jadi ruziqu. Mim minha min samaratin rizqan qalu fi'il madhi hadzal ladzi ruziqna. Kan? Madhi untuk nahnu kan ruziqna. Tapi madhi ni pasif. Okey. Min qablu wa utu bihi. Sama juga pas mutasyabihan walahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun innallaha la yastahyi. Ini juga wazan yang ke-10 an yadhriba yadhriba daripada daraba yadhribu daraba yadhribu. Tapi bila ada an ni, ni sebelum dia, maka dia u ni jadi a. Ha? An yadriba. Patutnya yadribu. Kalau tak ada an sini, yadribu. Okey. So an yadriba. An yadriba masalan, ini juga fi'il mudhari' kan? Ma ba'udatan fama fawqaha. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ فَأَمْ مُضَرَيْءًا هُمْ أَنَّهُ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا مَضِي فَيَقُولُونَ مُضَرَيْءٌ هُمْ madha arada madhi juga arada kita belajar arada Allahu bihadha masala yudhillu bihi. Okey, itu kata dhalla yudhillu dhalla yudhillu walaupun dia dalam apa ni original form sebab dia dhalla sebenarnya apa dalala. Ha? Jadi dalala lepas tu tak sebab bila dia yudillu yudilluna tudillu tudilluna udillu tapi kalau di fi'il madhi dhalla dhallat dhalalna dhalaltum. Okey, dia balik ditimbuh balik okey dhalla dhallu dhalalta dhalaltum dhalaltu dhalalna dhallat balik. Okey, tapi fi'il mudhari yudillu yudilluna tudillu tudilluna udillu nudillu tudillu lepas tu dil. Okey, alladhina yanquduna ya bari naqada naqada yanqudu ini fa'il mudhari' hum ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'u sama juga qata'a yaqta'u qata'a yaqta'u ini fi'il mudhari' hum. Okey, yang qudu makna apa mungkin janji yang qudu dia nullify dia punya perjanjian wa yaqta'una qata'a yaqta'u mana putus ataupun qata'a mana potong tapi di sini mana yaqta'una ma amarallahu bi mana dia putuskan ataupun tak laksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dalamnya ayu salat wa yufsiduna fil ard. Okey,
Ulaika humul khasirun. Kaifa takfuruna. Takfuruna siapa yang buat ni? No, takfuruna. Antum takfuruna. Ha? Billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Ha? Thumma yumitukum, thumma yuhyikum, thumma ilahi turja'un. Itu semua daripada wazan yang ke atas. Huwallazi khalaqa lakum. Khalaqa fi'il madhi kan? Ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai. Ha? Fasawwahun. Sama juga sawwa. Ha? Jadi sawwa samakan. Ha? Fashion atau sama. Sawwahunna sab'a samawatin wa huwa bikulli syai'in 'alim. Okey. 5 muka. Besok kita sambung. Esok ramai lagi datang, insya-Allah. Mana datang ni? Ha? Apa cerita? Demi dia kata nak pergi solat jenazah. Siapa? Pada pandai.